Hai guys, so hari ni ada nak buat kek yang ada gambar kartun kat teh. Dia ni macam stiker kat WhatsApp tu lah. Macam tu lah, kartun Walidi. So untuk buat karakter ni senang je sebab dia plain kan. Putih, lepas tu kau tak payah guna spatula. Bagi dolly chin lah, lepas tu kau buat outline eh, mata eh, tangan eh. Sampai dapat roman eh, sebab ada tu yang dia ni tarik rambut eh agak ada setara senar dah tua kan. Macam pasal nak tu lain lah. So untuk karakter ke apa-apa yang dilukis atasnya, memang kau nak licin dan guna spatula lah. Ada suhu persekitaran dengan tekstur batu ke tak main peranan lah. Sebab kalau tak kau nak pergi letak nampak T bagi dasar sekejap yang patut buku kau tarik guna spatula. So tips untuk yang nak main warna hitamnya, dia kalau boleh macam Daniel lah kan. Antara warna hitam dengan body tu ada nak ada satu lagi lapisan warna putih lah. Supaya bila berlaku perubahan suhu, dia tak directly to body lah. Dia akan kau first layer untuk krim putih tu lah. Lagi senang eh, kalau kau nak buat warna hitam ni, kau janganlah pergi jilan body tu lah. Lepas tu buka part warna hitam, nanti bila body tu berapa low, the effect lah warna hitam tu lah. Macam ni kebalan sebelum ni, lelok mata tu tak nangis, melalak dah. So macam dia ni tak apalah kan, sebab dia nak ada gap di antara body dengan warna hitam tu lah. So ni ada lah, dah tua. Dia macam nak menangis tapi apakan daya, tu memang takde. So kau nak terima dengan hati yang lapang, dah tua. So Lopez dah siap tu dan pisat Allah sebab nanti dia nak angkat daripada papan tu. Kau teh parchment ya and masuk dalam box. Anda kena set tu, tak boleh dalam beak. Sebab yalah, kau teh tu bila kau nak body comot ke mana.